Assalamualaikum guys, salam sejahtera. Selamat datang ke channel saya, Amir Farid Jan. Okay, so sebelum ni saya banyak update, saya banyak upkan video-video track day saya dan juga saya punya stream e-racing saya gunakan simulator. So saya nak announce hari ni ialah hari yang pertama untuk saya buat vlog. So ni first time saya buat vlog. Vlog tentang apa tu? Okey, tunggu lepas ni. Vlog yang pertama saya, saya namakan My Sagaku. Right, My Sagaku. Ada apa dengan My Sagaku ni? Okay, saya ceritakan sikit lah background dia. Semuanya bermula daripada kisah, kalau anda pernah dengar cerita pasal kisah aku dan Sagaku. Okay, kisah aku dan Sagaku ni ada dekat channel Pit Stop TV. So dia menceritakan tentang perjalanan Proton Saga dia. So saya berinspirasi kan daripada video beliau, vlog beliau. So saya hari ni first time saya akan buat vlog saya mengenai Proton Saga juga. Di mana saya tengah on the way. Saya sekarang ni tengah on the way nak pergi ambil Proton Saga. Proton Saga pertama saya untuk saya buat kereta track day. So dalam vlog ni saya akan ceritakan perjalanan dia macam mana daripada stop standard kilang, orang panggil standard kilang kan. Standard kilang Proton Saga ni kita akan sikit-sikit build dan juga mod kereta ni untuk masuk dalam liga-liga yang kecil lah, grassroots punya liga dalam Malaysia. Tapi long term planning saya ialah untuk nak masuk MSF Saga Cup. Yup, saya tahu itu memerlukan duit yang banyak. Tapi insyaAllah kalau ada rezeki tu ada, kalau tak ada kita just follow the flow. So saya harap anda enjoy. Jom teman saya pergi ambil Proton Saga. So inilah dia Proton Saga yang saya cakap tadi tu. Macam okey, berabuk lah, lama sikit. So kereta ni actually abang saya punya. Dia jual kat saya. Kita dah deal lagi tu kan. So hari ni baru free nak ambil ni. Ni abang saya ni. Kenal eh. Abang J. So kereta dah berapa lama lah Abang J? Tak start. Kereta ni, kereta start. Running eh. Tiga running je. Kiranya tak ada problem ke apa semua, cantik lah. Tengok condition pun ngam semua. Okay. Thank you. Kita lama biasalah. 27 tahun. 27 tahun. Tapi Saga memang popular lah. Banyak orang ni yang minat. Dia jarang ada masalah. Malaysia ada pusing tu. Malaysia ada pusing. Dia peturun kat adik lah ni. Bawa pusing pula ke Malaysia. Jaga elok. Alright. Jom kita try test. Tengok. Start kereta tengok. Kereta berabur sikit apa eh? Berabur lah. Tak ada hal lah ni. Tak ada hal lah Nuri eh. Ada lock lagi semua ni. Boleh tak biar apa ibu buat? Boleh tak? Ada bawa pusing-pusing je lah. Oh kira ada ni lah. Tak okey lah. Tak ada kata apa bearing karat ke apa. Yes. Sekali start. Terbaik. Alhamdulillah. Dia senyap eh. Dia senyap. 1.3 eh? 1.3 suara
Oh, okey. Enjin mak, enjin. Mak mak. Tu dia. Ya, angkat tu alat dia. Yang gelap sikit tapi nya okeylah kot. Eh, tapi enjin smooth gila kan? Smooth. Memang. Cuma aircon nanti ambil tambah gas sikit lah. Tak apa, aircon boleh buat. Nice, nice. Jadi beli fan itu fan payload ni power je, power 12 lebih 13. Apa okey ni? Dah boleh bawa masuk Saga Cup dah ni. Okay gang. So semalam kita tak sempat nak test kereta pasal saya ambil kereta dekat rumah abang saya tu pun dalam pukul 11-12 malam macam tu lebih kurang. So tak sempat nak testing kereta ke apa. So hari ni baru free sikit, dia pun dah petang. So sekarang ni saya tengah bawa ronda-ronda kereta ni. Kira first day ronda-ronda dengan My Saga Cup saya ni. So sementara tu guys, minta tolong sangat-sangat, jangan lupa subscribe channel saya Amir Farid Yan dan follow segala vlog saya. Ini vlog yang pertama saya, saya namakan My Saga Cup. So dalam My Saga Cup ni saya ceritakanlah semua perjalanan kisah kereta ni, daripada kereta biasa sampailah masuk track day. Kalau ada rezeki dapat masuk apa, dapat masuk MSF Saga Cup ke kan. So segala progress tu saya akan rakam dalam vlog ni. So nak cerita sikit pasal kereta ni. Kereta ni saya baca dekat Grand tadi tahun 93. So sekarang dah 23 tahun kereta ni. 23 tahun, sama umur dengan saya lah kan. 23 tahun juga. So actually kereta ni banyak juga dah buat sebenarnya. Tak adalah kata buat apa, buat bagi laju ke tak lah. Tapinya daripada segi abang saya dia dah tukar header 421. Saya tengok tadi kat depan 421. Lepas tu exhaust ada tabung tengah dengan catback tabung belakang. Spring dah tukar sport spring. Agak keras jugalah, shock sikit lah melayan corner tadi kan. Melayan corner. Okay, lepas tu apa lagi, seat dia dah tukar ke semi bucket. Tapi mungkin saya akan pakai saya punya Bright Lomax punya bucket, selesa sikit. Actually ni lagi selesa, tapi saya prefer saya punya Bright. So hari ni, ni saya nak pergi mana ni? Saya nak bawa kereta ni pergi mandi. Pasal kereta ni dah berbulan-bulan, agaknya dah setahun kot tak mandi. Kita tengok lah lepas bersih macam mana, bersinar ke tak. Right, jom. Dah bersih, dah cuci tadi. Tak adalah nak berkilat sangat, tapinya okey lah daripada tadi kan, berabuk sana sini. Baru puas hati. Lepas ni boleh ambil photoshoot sikit, ambil gambar sikit. Ini macam berpuas hati. Alright. So
baru lepas settle basuh kereta tadi. So, tercapai ajak untuk basuh kereta hari ni. Dengan testing sikit, pusing-pusing semua kan. Setakat hari ni saya puas hati lah dengan kereta yang saya ambil daripada abang saya ni. Memang abang saya ni dia jaga kereta ni dengan penuh kasih sayang. Itu je lah untuk hari ni. So guys, jangan lupa subscribe saya punya channel, follow saya punya vlog My Sagaku. Ini ialah episod yang pertama. Kita akan ada banyak lagi episod kemudian-kemudian, macam-macam cerita yang saya akan ceritakan berkenaan dengan perjalanan kereta ni. So saya harap saya harap anda semua beri sokongan kat saya dengan support dan juga subscribe channel saya. Jangan lupa letak klik loceng sebelah subscribe tu supaya anda terima video yang paling latest daripada saya. So terima kasih semua kerana sudi menonton saya punya video yang tak berapa ni. Saya harap tak membosankan. Terima kasih banyak. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih. Thank you.